Oh, tu. Balik. Wah. Sekarang baru pukul apa? 5:30. Baik duduk bawah plastik ni. Kuat angin. Ya. Okey geng, selamat pagi geng. Hari ni aku masuk kebun durian awal pagi ni. Selepas hujan kemarin. Kemarin hujan lebat dengan ribut ni. Aku mari tak luruh pun. Kalau ribut pun tak luruh. Mungkin buah masih muda lagi kot. Dah sampai lah. Pacak orang gini. Hujan gini banyak lah. Kebun durian aku ni. Popong. Aku nak set up api dulu.
dalam kampung je. Tapi alhamdulillah ada juga kebun. Bolehlah kita buat tunggu-tunggu untuk makan. Ini kan. Alhamdulillah. Buah banyak tu. Ada juga rebuk. Kosong terus. Okey ni sikit. Oh satu. Kena juga sikit oh. Tera tupai tera. Geng. Tak pagi. Alhamdulillah geng. Hari ni ada jugalah hasil daripada tunggu-tunggu. Tapi ada yang buruk makan tupai, dengan ada yang elok sikit dah bolehlah makan. Okey geng, aku rasa setakat saja video aku kali ni. Aku harap orang enjoy dengan video aku. Okey, jangan lupa subscribe, komen and share video aku. Bagi kata-kata semangat kat aku, komen. InsyaAllah aku akan update lagi dari kebun aku. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.